Geli kan? Ha. Jadi kita tahan sakit lagi. Jangan batuknya. Jarap. Jarap. Biar lepaskan. Jarap betul. Bukan Tangannya itu. bukan sakit lah, geli lah. Hilang batuknya. Macam batuk penyakit ya. Jap. Tak periksa dokter ya? Paru-paru. Ini jantungnya macam ada masalah. Oh, jantung. Jantung tempat jantungnya bengkak. Tapi tak sempot kan? Tak, kalau selalunya kalau anak ada sempot kan? Teruk dia nak batuk dia. Ha. Tapi kalau dia batuk ingat saya terus cari ubat terus. Yelah sebab dia memang ada sempot kan? Saya terus tak nak tahu. Dia ada sempot bang. Alah, hilang nanti. Jangan sekejap aja kok. Ini susah nak makan yang cecair tau. Oh. Saya pergi farmasi carikan dia Yang ubat. Ha. Sakit ke? sebuah Ini pernah urat tak nih? urut juga. Ada juga urut. Jap. Anak-anak Batuknya bilang. anak-anak tak batuk. boleh Wah, batuk kok sampai 2 minggu tau. Orang batuk. Tak boleh. Orang Paru-parunya lain nak tidur rosak. pun mikir aja batuk. Jadi kalau misalnya anu kena cepat-cepat. Tengok. Ini jantungnya buka. Ada bengkak. Dia mungkin batuk anu lah. Teruk sangat Kalau batuk nampak jantungnya bengkak. Nanti belum siap siap kamu. lagi. Duduk dulu kalau duduk. Nah, lagi cepat tapi kalau duduk nih. Ah, Tengok TV, tengok TV. Ha, mata tengok TV. kan geli.